Okay, assalamualaikum. Hari ni kita nak buat satu cabaran. First time lah kita buat. Okay, ni first time kita buat lah segmen ni lah kan. Nama dia Try Not To Laugh. Cuba jangan gelak. Aku dah tergelak. Cuba jangan gelak. Sambil tengok video tu jangan gelak. Alah macam apa macam pun buat lah. Kita akan tengok satu video lawak. Satu kalau boleh jangan gelak. Kita ada discuss lah aktiviti apa nak buat. Dan dia bagi cadangan tu. Dan cakap okey lah buat lah. Aku pun tak tengok video apa pun aku tak tahu. Aku dah tahu video ni. So aku nak bawa ke dia lah untuk dia tengok. Okay, so kalau gelak kenapa? Kalau gelak kena denda. Apa denda? Tak tahu. Nanti kita fikirkan denda. Aku tak gelak lah. So Dia tak sikit nak gelak. Aku kau bagi aku tak gelak. Aku tak kelakar. So pasal anak aku sibuk nak join sekali katanya. Nak jadi YouTuber besar nanti katanya. So kita panggil lah, nak gelak tak? Kalau gelak aku alat lahir. Okay, duduk sini, duduk sini. Jom. Jom. Kalau gelak memang jom tengah-tengah. Okay, dah ready eh. Kau pun jangan gelak tau. Video apa kita tak tahu. Okay, 1, 2, mula. Mana kelakar? Tang mana kelakar? Maksudnya kalau nampak tengok orang cakap kalau tengok orang gelak dia akan berjangkit orang lain supaya gelak sekali. Itu bahasa ni mana? Mungkin ni iklan kena tak pahat tu yang tak kelakar. Boleh buat? Kau jangan nak resist ya. Lagi umpan dah. Tak kata dah. Benda.
Aku rasa dia yang gelak. Tapi pakcik tu itu babi. Sebenarnya aku dah tengok pakcik tu, tapi aku nak cuba tanggelak sama dia. Jangan cakap tak tengok. Ha? Tak, aku ada pernah tertengok lah. Pernah tertengok lah. Tu. Tapi tak ada tengok versi panjang ni. Tapi pakcik tu celaka. Tengok pun macam... Dia je yang kelakar lah. Dia yang kelakar banyak. Nyok. Jalan biasa lah. Ya, tapi pakcik tu pula tahu lah. So, rasanya orang cakap... apa panggil dia? Orang cakap kalau kata kita tengok orang gelak tu, kita nak gelak tu, katanya tak. Teori tu lah, teori. Kalau kata, kan ada satu teori, dia kata kalau kita tengok orang gelak, kita rasa nak tergelak juga. Maksudnya teori tu tak betul sangat lah kan. Dia tengok kategori gelak kot. Yang lain tu tak lawak, tak, aku tak rasa nak. Kita tapi... gelak, bila, kalau orang tu, gelak tu lawak. Ha, kalau kata dia gelak macam biasa macam tadi tu, terbahak-bahak pun, tapi tak ada something yang... yang lawak pun kita tak rasa nak gelak kan. Kalau pakcik tua tu aku tak tahu lah. Dia gelak je. Hiyak tu. Hiyak. Hiyak lah. Makak. Tahu? Cakap sikit. Ada gelak tu. Kau tak tahu? Aku nak salat dari sini je. Gelak sikit lah kau. Lawak ke tak? Pakcik je. Tak tahu lah semua. Keseluruhan. Kelakak? Tak sangat lah. Biasa. Mungkin kau punya lawak lagi tinggi lah. Tak kelakak? Hiyak. Tak kelakak? Dia gelak tu. Tak sikit hiyak-hiyak dia kot. Aku tak tahan sikit pakcik. Cuma... itulah, aku satu lagi aku rasa video ni... Video ni dia lebih sesuai untuk orang dewasa. Sebab tu budak macam dia tak apa rasa lawak sangat. Tak rasa lah lawak dia. Bukan lawak untuk dia, bukan lawak level. Macam kau tengok cerita kartun, contoh macam SpongeBob kan. Kadang-kadang lawak dia untuk orang tua kan. Budak-budak tengok tak faham pun. Tapi lawak dia bodoh sangat untuk yang lawak dia bodoh. Kadang kita yang gelak anak kita buat tak tahu. Macam siapa yang tengok kartun tu. Lawak dia bodoh, orang tua je faham. Kan. Budak-budak tak faham. Macam tu lah kan. So itulah aktiviti ni. Betul. So, mungkin kita akan buat lagi tengoklah aktiviti-aktiviti segmen macam ni lah kan. So mencakap untuk mengisi slot-slot lah. Sementara kita nak review filem ke, lagu ke, scam ke apa-apa kan. Okay. Jangan lupa like dan share video ni. Kata, tunjuk je, tunjuk je, nanti keluar. Dalam video tu ni keluar lah. Okay. Okay, share lagi. Cakap je. Jangan lupa like, share dan komen. Macam tu. Like, share dan komen. Oh, okay. Jangan lupa like, share, komen. Alright. Yo.